Kerajaan Sarawak telah meluluskan perkhidmatan thrombectomy untuk strok akut bagi membolehkan pesakit angin ahmar mendapatkan rawatan di Sarawak. Perkhidmatan thrombectomy ini dilaksanakan bagi menarik keluar atau menyedut darah beku yang menyumbat salur darah pada otak penyebab kepada strok atau dikenali sebagai angin ahmar. Menurut Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian, perkhidmatan ini telah diluluskan oleh Premier Sarawak, Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Dato' Abang Openg yang menelan kos RM3.8 juta ringgit setahun. Net thrombectomy service about 3.8 million a year. Premier has approved for the service to start in Sarawak General Hospital to by training more interventional radiologists and then by giving money to buy catheters and all those things so that the specialists can go and do the procedure. And that is about 500 patients a year that potentially we can save. Katanya dalam sidang media selepas menyampaikan ucap tamak bagi persidangan Asia Pasifik Kesihatan Awam APCPH kali ke-8 di hotel terkemuka di Kuching pada Selasa. Jelasnya lagi, peralatan bagi melakukan perkhidmatan thrombectomy seperti pengimejan resonance magnetic MRI, pembahasan tomografi berkomputer CT dan kateter telah ada di Sarawak, namun doktor bagi perkhidmatan tersebut di Sarawak hanyalah seorang. Justru katanya beliau akan memohon untuk membolehkan perkhidmatan ini dimulakan melalui pemberian peruntukan tambahan daripada Kerajaan Persekutuan kerana kesihatan masih di bawah kuasa mereka. It's an important service, man. You know, I mean, not as if we try to take over, you know, but it's an important service for us to have. About we got 1,000 stroke in Sarawak General Hospital a year. About 500 patients were benefited from it.